Cara menggunakan dan mengisi air pada Cordless Vacuum Mop Philips Spide Pro Max. Bahagian ini boleh dicabut kerana ia menggunakan magnet untuk bercantum. Dua fungsi utama sebagai vacuum dan sebagai mop. Untuk mop, pijak pam untuk jenjisan air dan sini adalah tempat mengisi air. Buka penutup dan isi air sepenuhnya. Sengitkan ke kiri atau kanan untuk buang angin supaya dapat penuhkan air di dalamnya. Setelah selesai dan penuhkan air, tutup penutupnya. Sambung pada vacuum dan boleh mulakan kerja. Terima kasih menonton dan jangan lupa tekan butang subscribe.